dibawakan oleh aeronautik secara langsung dibacakan terus melalui Facebook. Karena baru saja dilepaskan untuk acara Unlimited Marathon Bidang 30 akhir. Kalau kita perhatikan agak seiring dan semua 9 buah perahu cuba untuk meloloskan diri bagi meletakkan mereka agak selesa berada di hadapan. Adakah mereka ini akan dapat meloloskan diri baru melepasi 50 meter dari adan pelepasan? Kalau kita perhatikan ada 2 buah perahu, 3, 4 buah perahu yang agak seiring. Belum dapat kita pastikan kedudukan di tempat pertama, kedua juga tempat yang ketiga. Pasti anda yang tengah menyaksikan agak berdebar-debar menunggu keputusan apabila mereka melepasi tanjung yang pertama, yaitu di sekitar kawasan Rumah Panjang Sinyo. Itulah antara perjuangan ataupun selekoh yang pertama yang harus mereka tempuhi bagi menentukan kedudukan masing-masing. Bayangkan dengan jarak hampir 5 km. Inilah diperkatakan kayuhan ataupun tenaga yang diperlukan oleh setiap pekayuh bagi menentukan kedudukan mereka. Padahal jarak yang agak jauh, bukannya seperti biasa dengan jarak 2 km. Namun ini jaraknya hampir 5 km. Adakah mereka akan mengekalkan momentum ataupun di selekoh pertama ataupun selekoh yang kedua akan berubah kedudukan? Kalau kita perhatikan ada sebuah perahu yang betul berada di sebelah bot pengulas ini. Perahu menggunakan pet nombor 13 Landas Azam Kasih Jawarisan. Ini melalui perahu yang lain. Diikuti rapat oleh 2 buah perahu, yaitu 47, yaitu Burung Garuda, dan juga perahu yang menggunakan pet nombor 9 Kodak Berjaya. Jadi ada 3 buah perahu yang kini bersaing bagi menentukan kedudukan pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Belum dapat kita tetapkan untuk kedudukan terkini ini. Memandangkan jarak mereka agak jauh lagi menuju ke adan penamat. Kalau kita perhatikan semakin mendekat 2 buah perahu. Kodak Berjaya menggunakan plat nombor 9 dan juga perahu menggunakan plat nombor 47 Burung Garuda. Ini semakin merapat. Cuba untuk meloloskan diri, cuba untuk melakukan pintasan di atas perahu 13 Landas Azam Kasih Jawarisan yang pada asalnya mereka ini berada di kedudukan yang pertama. Ini sudah pastinya seiring 2 buah perahu Kodak Berjaya dan juga Landas Azam Kasih Jawarisan. Jadi ini yang dapat kita berikan kepada peminat-peminat regata satu kemeriahan ataupun kayuhan yang dapat kami tonjolkan untuk anda. Ulasan yang kami bawakan pastinya kami memori anda akan dikenang hingga ke akhirnya pertemuan Unlimited Marathon Bidar 30 akhir ini. Kalau kita perhatikan ada 3 buah perahu kini seiring. Belum dapat kita pastikan kedudukan mereka. Masih lagi mengekalkan jarak mereka, yaitu 13 Landas Azam Kasih Jawarisan. Kodak Berjaya menggunakan pet nombor 9 dan juga Burung Garuda yang menggunakan pet nombor 47 seiring kedudukan mereka. Kalau kita perhatikan juga di hujung ada 3 buah perahu yang cuba untuk melakukan pintasan dengan kayuhan yang agak panjang. Inilah yang akan memastikan mereka untuk merapat kedudukan, yaitu perahu yang menggunakan plat nombor 36 Ujang Sigat, perahu yang menggunakan plat nombor 52 Barakuda, dan juga perahu yang menggunakan plat nombor 29 Mahkota Dewa Gedong. Jadi ada 6 buah perahu yang dikelompok di hadapan ini yang menjadi tumpuan penentuan untuk menentukan di kedudukan pertama, kedua dan juga kedudukan yang ketiga. Dan sebentar lagi mereka akan tiba di selekoh yang pertama, yaitu sekitar kawasan Rumah Panjang Sinyo. Inilah selekoh yang pertama harus mereka tempuhi bagi mereka merubah kedudukan ataupun mengekalkan kedudukan bagi Unlimited Marathon Bidar 30 akhir ini. Ada 6 buah perahu yang berada di kelompok pertama, diikuti dengan kelompok yang kedua di belakang. Ada lebih kurang 5 buah perahu. Ada 3 buah perahu sebenarnya. Ada 3 buah perahu yang berada di kelompok di belakang ini. Kalau kita perhatikan dengan kayuhan yang ditunjukkan oleh setiap pekayuh-pekayuh ini, pastinya mereka tidak akan mengalah. Siapakah yang akan bergelar juara bagi acara akhir ini, Unlimited Marathon Bidar 30 akhir. Baru saja melepasi kawasan Rumah Panjang Sinyo yang merupakan selekoh yang pertama yang telah pun ditempuhi oleh 6 buah perahu yang pada kelompok yang terawal.
Inilah Unlimited Marathon Bidar 30 akhir dengan momentum kayuhan yang agak serentak. Jadi ini yang dapat kami pastikan, di mana kesemua 6 buah perahu yang berada di hadapan ini seiring kedudukan mereka. Jadi ini yang belum dapat kita pastikan kedudukan terkini bagi acara Unlimited Marathon Bidar 30 akhir. Di mana kami terpaksa memberikan laluan kepada perahu yang bertanding agar gelombang bot pengulas ini tidak mengganggu ataupun perahu yang bertanding untuk acara Marathon Bidar 30 akhir ini. Namun yang pasti mereka telah pun melepasi selekoh yang pertama, yaitu selekoh rumah panjang senior. Inilah selekoh yang pertama dan ada satu lagi selekoh sebelum mereka tiba ke adan permulaan dengan jarak 2 km. Itulah dia Tanjung Sebetul. Antara selekoh yang kedua yang harus mereka tertuju. Kalau kita perhatikan perpecahan di antara 6 buah perahu ini, di kelompok di sebelah kiri bot pemula ada 3 buah perahu, manakala di sebelah kanan bot pemula ini ada 3 buah perahu yang bersaing bagi menentukan kedudukan masing-masing. Bagi anda yang tengah menyaksikan di skrin besar maupun di page Regatta Berak Batang Lupar ataupun di YouTube, pastinya menyaksikan dengan penuh tebar aksi-aksi 6 buah perahu yang berada di kelompok hadapan ketika ini. Ada 6 buah perahu seperti yang saya nyatakan. Mereka ini agak seiring walaupun sudah pun melepasi jarak kurang 1,5 km. Namun jarak mereka masih lagi seiring. Belum dapat kita pastikan kedudukan terkini di antara 6 buah perahu ini. Adakah selekoh di Tanjung Sebetul ini akan menjadi penentuan bagi mereka mengubah kedudukan acara Unlimited Marathon Bidar 30 akhir. Dan pastinya di adan permulaan yang mempunyai jarak 2 km menuju ke adan penamat. Di situlah mereka akan melakukan pecutan bagi menentukan kedudukan masing-masing. Kalau kita perhatikan, semakin hampir di Tanjung Sebetul ini, perahu yang menggunakan plat nombor 29, iaitu Mahkota Dewa Gedong, ini berada di kedudukan pertama. Diikuti rapat oleh perahu di sebelahnya, iaitu 52. Para kuda berada di kedudukan yang kedua. Diikuti rapat oleh 36, yaitu Bujang Sigat berada di kedudukan yang ketiga. Jadi ada 3 buah perahu yang ini bersaing penentuan di tempat pertama, kedua dan juga ketiga. Manakala mereka akan tiba di selekoh Tanjung Sebetul ini untuk mereka menuju ke adan permulaan dengan jarak 2 km. Pastinya itulah penentuan bagi mereka untuk merubah kedudukan ataupun mereka mengekalkan kedudukan mereka. Jadi sama-sama kita nantikan, sama-sama kita tunggu mereka ataupun anda yang berada di sekitar waterfront Sri Aman pastinya menunggu kelibat ke semua perahu-perahu yang bertanding. Ada 9 buah perahu. Namun apa yang pasti tidak memberikan ruang langsung. 29 Mahkota Dewa Gedong masih lagi mengungguli untuk Marathon Bidar 30 akhir ini. Berada di kedudukan yang pertama. Kalau kita perhatikan ada 3 buah perahu kini telah pun merubah kedudukan mereka. Ataupun merubah jarak mereka. Pada asalnya mereka betul berada di tebing sungai. Ini telah pun menukar haluan mereka di tengah-tengah sungai ini untuk mereka melalui ataupun tiba di adan permulaan dengan jarak 2 km. Inilah yang dapat kami berikan ulasan demi ulasan ataupun gambaran apa yang berlangsung ketika ini dengan kedudukan-kedudukan dan juga kayuhan ataupun cerita sebalik Unlimited Marathon Bidar 30 akhir ini. Namun masih lagi mengekalkan momentum kayuhan mereka. Perahu yang menggunakan plat nombor 29, Mahkota Dewa Gedong masih lagi berada di kedudukan pertama. Diikuti rapat oleh 52, iaitu para kuda. Manakala 36, masih lagi Bujang Sigat berada di kedudukan yang ketiga. Baiklah, untuk laporan atau ulasan seterusnya, saya serahkan kepada rakan Pulau dan Tegak. Oke, terima kasih rekan Stugasius. Ya, di acara Unlimited Marathon betul-betul berada di hadapan adan rasmi kita, yang mana pada ketika ini masih lagi rancak pertembungan 2 kelompok, di mana pada ketika ini
perahu yang menggunakan plat nomor 29, Mahkota Dewa Gedong. Kini sedang berada di kedudukan pertama. Di belakangnya pula adalah perahu Barakuda yang menggunakan plat nomor 52. Dan di kedudukan yang ketiganya pula adalah perahu 36 kembar Mahkota Dewa Gedong, yaitu Bujang Sigat. Jadi ternyata pada pagi ini panorama yang begitu indah dengan warna merah jambu sekarang ini sedang mendominasikan kedudukan 1 hingga 3 ini, yang mana pada ketiga ini sebuah lagi perahu yang berwarna merah jambu ini sedang bertarung bersama dengan Barakuda untuk kedudukan 2 dan ketiga. Jadi alhamdulillah di atas permukaan air yang begitu tenang ataupun stabil ketika ini dengan cuaca yang begitu redup, semakin memudahkan lagi perjalanan pengkayuhan sejauh 6 km menuju ke garisan penamat ini langsung tidak menampakkan sebarang keletihan. Jadi dapat kita lihat, dapat kita saksikan seperti yang saya jangkakan bahwa kalau tidak silap pengkayuh-pengkayuh di dalam perahu Mahkota Dewa Gedong ini seakan-akan pengkayuh dari Kampung Ladung kalau tidak silap. Namun begitu, Barakuda mengintai peluang ketika ini karena mereka bukanlah calang-calang pasukan dalam acara maraton ini, karena mereka seringkali mendimensikan kedudukan 3 terbaik. Jadi pada tahun lepas acara ini telah didominasikan oleh pasukan Khazanah Kasihnya Warisan kepunyaan Haji Kadir Haji Manap ini. Tetapi pada kali ini kelihatan agak mungkin piala ini akan terbang ke Gedong ataupun ke Lundu. Karena dapat saya lihat perahu yang berwarna merah jambu ini sedang berada pada kedudukan yang pertama dan juga ketiga. Manakala di kedudukan 4 dan 5, 6 ini di antara Burung Garuda, Kodak Berjaya dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 13, Landas Azam Kasihnya Warisan. Jadi alhamdulillah melepasi betul-betul berhadapan di Tanjung Rumah Burung ini. Ternyata persaingan 3 buah perahu ini sememangnya akan sengit apabila mereka melintasi Tanjung Seberang Hulu nanti. Jadi terima kasih kepada pengunjung yang tidak jemu-jemu untuk membanjiri di segenap pelusuk ataupun penjuru tebingan waterfront Bandar Simbanggang ini untuk sama-sama menggelorakan regata Batang Lupar sempena dengan Pesta Benak 2025 ini. Jadi kredit harus diberikan kepada pejabat Presiden Sri Aman dan juga pejabat daerah Sri Aman ini, karena komitmen mereka ini bersama dengan ahli-ahli jawatan kuasa yang lain menggembeling tenaga untuk memastikan regata Benak pada kali ini berjalan dengan lancarnya. Jadi ketika ini acara maraton, unlimited maraton ini sedang hangat berlangsung. Ternyata pasukan Merah Jambu ini atau nama gelaran mereka Pink Panther yang menggunakan plat nomor 29 begitu gah berada di hadapan Mahkota Dewa Gedong yang baru saja dinobatkan sebagai Raja Sungai Regata Gedong pada Julai lepas ini, mau mengulangi kejayaan mereka pada acara maraton ini. Jadi mungkin pada tahun ini kesemua piala-piala gergasi ini akan berpecah milik kepada pasukan lain. Jadi begitu hebat sekali perahu yang menggunakan plat nomor 29 Mahkota Dewa Gedong di bawah pengurusan Kamis Hanis ini begitu selesa berada di hadapan. Namun begitu, ya, jika berlaku sebarang keapaan ataupun kesilapan, pastinya Barakuda yang di bawah pengurusan Cegu Sapi dan juga Manfaat ini pastinya akan berjaya memintas. Tetapi jarak lebih kurang 40 meter ini agak mustahil bagi sesetengah pasukan, karena hanya tinggal lebih kurang 100 meter saja lagi mereka akan melempasi Tanjung Seberang Hulu ini. Jadi begitu menarik pengkayuhan yang diperagakan oleh pengkayuh Mahkota Dewa Gedong ini. Dan ternyata sekali pengurusannya ataupun pengurus ataupun pemilik perahu ini, Tuan Kamis Hanis, pastinya akan tersenyum lebar, akan melihat kelibat anak-anak buahnya yang menggunakan pakaian merah jambu itu. Pasti akan menarik minat para jelitawan
di grandstand sana untuk memberi sokongan kepada pasukan ataupun warna kegemaran mereka. Jadi inilah dia mahkota Dewa Gedong milik Khamis Hanis berada di hadapan, betul-betul cecah 400 meter dari garisan penamat ini. Jadi hanya tinggal beberapa saat lagi akan kelihatanlah Pink Panther atau mahkota Dewa Gedong berada di kedudukan pertama. Tinggi katanya. Inilah dia mahkota Dewa Gedong dan diiringi oleh perahu Barakuda yang berasal dari kampung Kalokusa ini berada pada kedudukan yang kedua. Dan di kedudukan yang ketiganya pula adalah perahu Bujang Sigat, pasangan kembar mahkota Dewa Gedong. Jadi di hadapan penyokong mereka sendiri, di hadapan pengurus mereka sendiri, mereka memperagakan corak kayuhan kipasan yang begitu padu, melambangkan bahwa mahkota Dewa Gedong sah layak bergelar sebagai Raja Unlimited Marathon Regatta Benak Batang Lupar 2025 ini. Manakala Barakuda sememangnya terpaksa akur pada kedudukan yang kedua, namun tidak berputih mata, sanggup datang dari Kalokusa ini untuk sama-sama menggelorakan Regatta Benak Batang Lupar pada kedudukan yang kedua. Dan juga pada kedudukan yang ketiganya pula adik kembar mahkota Dewa Gedong atau dengan namanya Bujang Sigat. Seakan-akan seperti lambang pasukan mereka, seekor kerbau gagah ini berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi begitu mudah, begitu senang kerja-kerja rakan-rakan saya di bagian foto finish. Ternyata kepada Cikgu Marzuki, Awang Hairudin, Cyberster dari Lembaga Sungai-Sungai Sarawak ini. Jadi begitulah hebatnya, cantiknya, meriahnya, hangatnya maraton Bidar 30 laki akhir ini. Jadi untuk keputusan tidak rasminya bagi acara maraton 30 laki akhir ini, kita Zaidi MU dan juga Wan Ismail Chelsea, silakan. Terima kasih M. Kemarisan dan juga Yus yang telah pun membuat ulasan tadi untuk acara pertama pada pagi ini, iaitu Unlimited Marathon Bidar 30 akhir yang telah pun